Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Irfan Rifqi bin Muhammad Nasaruddin Pada hari ini, saya ingin berkongsi kepada anda semua berkenaan satu falsafah iaitu metafizik Jadi tuan-tuan dan perempuan, uh, metafizik ini adalah satu falsafah oleh uh, uh, seorang individu yang bernama Aristotle jadi uh, istilah metafizik ini dia adalah berasal daripada perkataan ataupun bahasa Yunani yang berbawa maksud meta itu bermaksud selepas dan fizik fizik bermaksud Uh, yang mengen mengenai alam ataupun kita boleh panggil selepas alam. Jadi apa yang saya boleh simpulkan di dalam uh, bahasa kataan metafizik ini ia menjelaskan sesuatu yang di sebalik fizikal merujuk kepada perkataan metafizik itu tersendiri ia mengandungi dua su suku kata uh, yang yang utama iaitu meta yang bermaksud di sebalik dan fizik yang membawa maksud zahir oleh itu, metafizik ditafsirkan sebagai satu ilmu yang membicarakan Mengenai perkara-perkara yang tidak dapat dilihat oleh mata kasar kita Aristotle uh, mendefinisikan uh, falsafah ini Sebagai the study of the first principle and cause of the thing uh, Plato dan juga Aristotle berpendapat Yang menyatakan bahawa sesuatu yang disebalik fizikal Itu adalah... Alam pemikiran manusia Itu tersendiri Ini kerana uh, Pemikiran itu tidak dapat Dilihat oleh mata kasar manusia Dan hanya boleh dirasai uh, Oleh kehadirannya uh, Aristotle mendef Mendefinisikan uh, Falsafah uh, metafizik ini Iaitu dia berkata It was uh, the study of the first principle and cause of the thing Iaitu Plato dan juga Aristotle berpendapat Yang menyatakan bahawa Suatu yang disebalik fizikal Itu adalah alam pemikiran manusia itu tersendiri Ini kerana uh, Alam pemikiran itu tidak dapat dilihat oleh mata kasar manusia Dan ia hanya boleh dapat dirasai kehadirannya So, daripada itu uh, metafizik ini bersifat spekulatif dan memberi fokus kepada perkaitan sebab dan akibat ahli metafizik mencari fahaman uh, kefahaman daripada segi mengenai zat atau kewujudan sebagai sesuatu yang wujud daripada segi metafizik uh, di dalam agama keagamaan uh, fenomena ini dia di luar alam nyata benda-benda lain tidak boleh dibuktikan dengan deria yang bukan rasional dan empirikal. Ah uh, ahli metafizik, mereka ni cuba tahu, memahami jenis-jenis zat yang bukan benda, bukan benda, iaitu dalam kefahaman hakikat, bukan benda seperti Tuhan, malaikat, roh, uh, serta pengalaman kerohanian uh, yang suka untuk dijawab secara kualitatif ataupun kuantitatif. Sebagai contoh, Selepas mati uh, Mereka ada syurga ke Ataupun ada neraka Selain daripada itu uh, Metafizik juga ada mempunyai, mempunyai Beberapa bidang Kebijangan eh, metafizik uh, Salah satunya adalah Ontologi Di mana konsepnya Turut dikenali sebagai Metafizik umum uh, Ia ialah satu Disiplin ilmu uh, Yang membicarakan tentang Hakikat Tuhan uh, Teologi uh, ataupun Usuluddin hakikat alam semester iaitu kosmologi dan hakikat manusia iaitu psikologi daripada skop perbahasan uh, segala sesuatu yang berada di alam fizikal yang boleh diamati atau ditangkap oleh panca indera dan realiti yang menjurus kepada satu kebenaran selain itu uh, uh, adalah causality Eh, dan prinsip konsep causality adalah ia turut dikenali sebagai teori hubungan sebab ataupun akibat ia merupakan keadaan di mana satu peristiwa proses atau keadaan yang menjadi penyebab kepada berlakunya peristiwa proses ataupun keadaan lain kewujudan causality yang tetap membolehkan sesuatu ramalan dapat dilakukan Ia melibatkan beberapa unsur Dari segi fakta Ia adalah segala sesuatu yang nyata Terbukti dan telah menjadi satu kenyataan Hipotesis ialah penyataan dalam bentuk jawapan Sementara yang perlu dibuktikan kebenarannya dari segi teori pula, ialah uh, himpunan pengetahuan yang meliputi pelbagai fakta dan hukum yang sudah uh, diketahui uh, dan diuji berdasarkan uh, empirik. Empirical. Okey. Dari segi hukum pula, ia bersifat tetap dan tidak berubah ubah, seperti hukum sains graviti atau hukum-hukum agama perintah Tuhan. Uh, bidang metafizik ini juga ada ada salah satu bidangnya adalah uh, ekologi. Di mana istilah ekologi ni dia berasal daripada bahasa Yunani juga, Iaitu dan Lagos. oikos dan logos. Oikos bererti rumah tangga dan ahlinya. Logos bererti ilmu. Ekologi boleh diartikan sebagai pengurusan rumah tangga iaitu Household Management kini merujuk pada cabang peng pengkukusan uh, sains hayat yang mengkaji hubungan saling tindak kehidupan dengan alam sekitarnya atau ilmu alam sekitar secara umumnya alam sekitar termasuk bumi adalah rumah tangga besar yang kita kongsi bersama dengan makhluk-makhluk lain sama ada yang bernyawa ataupun yang tak bernyawa sebagai satu keluarga besar itu adalah ha, selain itu ada juga yang lain pula iaitu kosmogoni apa itu kosmogoni kosmo kosmogoni ataupun kosmologi berasal daripada bahasa Yunani iaitu kosmologia kosmos bermaksud atur logos ataupun lagos bermaksud kata hikmah, rencana, atau ilmu. Kosmos merujuk kepada uh, keteraturan alam semesta. Nah, tadi tu kosmogoni. Sekarang ni kosmologi. Menurut kamus Dewan, kosmologi uh, adalah salah satu bidang falsafah yang mengkaji asal usul proses dan struktur alam semesta. Dalam bahasa Arab, ia bermaksud kaun merujuk kepada ciptaan teratur Berlandaskan ilmu dan hikmah. Sebebnya segi hubungan insan dengan alam, uh, jelas hubungan rapat antara pengertian ekologi dan ekonomi yang kedua-duanya turut melibatkan tindak tanduk insan terhadap alam sekitar. Aliran kajian metafizik ini dia terbahagi kepada dua sebenarnya. Iaitu pertama ialah aliran kuantitatif dan kedua adalah aliran kualitatif. Aliran kuantitatif, aliran ini yang menjawab pertanyaan apakah kenyataan itu tunggal, single atau jamak atau plural. Aliran kualitatif pula ialah aliran yang menjawab pertanyaan apakah kenyataan realiti tersebut memiliki kualiti, kualiti tertentu. Di dalam aliran kualitatif, ia mempunyai teori materialisme. Itu materialisme ini menurut kamus Oxford Advanced Learner bermaksud teori-teori atau kepercayaan bahawa material sahaja yang wujud. Itu ada juga teori uh, idealisme ataupun non materialisme. Teori idealisme ini diambil daripada bahasa Yunani iaitu sesuatu yang hadir dalam jiwa. Aliran ini menganggap bahawa di sebalik realiti fizikal terdapat sesuatu yang tidak dapat dilihat. Daripada segi metafizika keagamaan, agama realitinya bukan terbatas pada material dan idea merangkumi uh, kedua-dua. Agama menolak kefahaman materialisme semata-mata. Jadi di dalam hubungan uh, metafizik keagamaan uh, dia mempunyai ada hubungan iaitu hubungan vertikal insan. Hubungan vertikal, vertikal uh, melibatkan uh, hubungan manusia dengan pencipta Al-Khaliq iaitu Allah Iaitu melibatkan tanggungjawab manusia sebagai hamba Allah Jadi tiga alat ini, yang pertama ialah tisma uh, Tisma ini berasal daripada perkataan Yunani ataupun Theos atau Theor yang bermaksud Tuhan mempercayai bahawa Tuhan merupakan pencipta dan pengurus alam ini daripada itu, kita juga ada atisma, iaitu berasal daripada perkataan Yunani ataupun atios yang bermaksud tanpa Tuhan jadi yang tadi itu adalah uh, hubungan vertikal yang ini adalah horizontal horizontal hubungan uh, horizontal insan menurut Hamka Insan ialah alam kecil Alam ialah insan yang besar Hubungan horizontal Manusia terbahagi kepada dua Iaitu hubungan manusia Dengan alam Dan hubungan manusia Dengan manusia Dia berbentuk seperti ini Horizontal kepercayaan Sini Tuhan di atas ini Alam di sini Dan manusia di sini hubungan horizontal diter ini uh, kan dia terbagi kepada tiga first ialah mekanisme aliran yang berkeyakinan bahawa kejadian uh, kejadian di dunia berlaku dengan sendirinya mengikut hukum sebab sebab akibat proses mental untuk menerangkan fenomena ini ialah seragam dari sudut uh, kelakuannya selain daripada itu, kita juga mempunyai metafizik untuk kemajuan ilmu. Iaitu metafizik diaplikasi dengan meluas dalam perkembangan sains, teknologi dan inovasi yang melibatkan beberapa aliran falsafah. Kita ada empat. Kita ada saintisme, kita ada positivisme, kita ada konvensionalisme, dan kita ada operasisme ataupun operationalisme. Apakah maksud saintisme? Saintisme ini uh, adalah ideologi materialistik yang menyamakan keseluruh realiti dengan material. Selain itu, kita ada positivisme. Jadi apa itu positivisme? positivisme ini uh, merupakan satu sistem falsafah yang yang didasarkan kepada fakta-fakta yang nyata dan juga berdasarkan hukum-hukum sains. Seterusnya, kita ada correlationism. Ah, ha, apa itu correlationism? Ha, ia adalah sebarang sebarang doktrin yang dijangkakan benar melalui convention, persidangan linguistik mengikut kebenaran pengetahuan a priori. Okey sekali kita mempunyai operasisme ataupun operalisisme ataupun operasialisme. Jadi apakah itu? Operasisme merupakan program yang bertujuan untuk menghubungkan semua konsep saintifik kepada kaedah-kaedah uji kaji okay, Jadi berkenaan dengan uh, persoalan Berkenaan dengan agama Islam dan juga agama Kristian Setengah orang menganggap perbincangan tentang Islam dan Kristian ini Sebahagian daripada metafizik Kerana kedua-duanya membincangkan perkara yang melampaui dunia fizikal Seperti kewujudan Tuhan, jiwa dan kehidupan selepas mati Perbezaannya adalah Islam menekankan tauhid iaitu keesaan Tuhan dan menekankan kepatuhan kepada ajaran Al-Quran dan sunnah Nabi Muhammad SAW. Konsep metafizik dalam Islam berkait rapat dengan hukum-hukum Tuhan dan kehidupan selepas mati yang jelas digariskan dalam sejarah. Kristian pula, mereka ini menekankan konsep uh, konsep Trinity iaitu Tuhan wujud dalam tiga persona iaitu Bapa, Anak, Roh Kudus dan penekanan kepada uh, keselamatan melalui iman kepada Yesus Kristus. Dalam konteks metafizik, Kristian lebih uh, menumpukan pada hubungan peribadi dengan Tuhan dan kasih karunia-Nya. Kesimpulannya, kedua-dua agama ini mengandungi elemen metafizik kerana membincangkan perkara gaib tetapi Islam lebih menekankan kepatuhan kepada hukum Tuhan manakala Kristen menekankan iman dan hubungan peribadi dengan Tuhan okay. itu sahaja daripada uh, saya Muhammad Ifarifki dan Muhammad Rasuluddin uh, berkenaan dengan uh, perbincangan ataupun perbahasan berkenaan dengan metafizik itu sahaja daripada saya Baik, nama saya 314413 Salam biru warna Terima kasih